nanti boleh dapat kaviti. Betul. Hah, kaviti? Cuba Colgate. Formulanya mengunci kalsium untuk membantu mencegah kaviti. Yay, Colgate! Colgate, pelindungan kaviti maksimum. Mulakan hari anda dengan Colgate. Untuk peluang mendapat tabung pendidikan dan masa depan yang lebih cerah. Rebut tabung pendidikan dan hadiah bernilai RM100,000. SMS kod dalam kotak. Info di Facebook Colgate Malaysia. Colgate, pelindungan kaviti maksimum.